Saya Engku Halimah, berasal daripada Johor tapi dah menetap dekat KL ni lama lah. Umur saya 63, saya ada kencing manis dan darah tinggi. Saya mula kena kencing manis ni dalam masa umur saya 45 lah. 5 tahun selepas tu saya kena darah tinggi. Memang saya rasa lah perbezaan tu banyak. Bila kita mengalami penyakit-penyakit yang macam ni memang terganggu lah. Daripada mula saya kena kencing manis tu memang saya on medication lah yang di-prescribe oleh hospital. Saya diberitahu tentang HIBA melalui anak. Anak ni ada satu kawan yang memang mempromosikan benda ni. Kerana dia berkawan dengan anak saya lama, jadi dia tahu yang saya ni ada penyakit-penyakit macam ni lah, kencing manis, darah tinggi. Well, very impressive for a product yang membantu kita tentang apa saja untuk kebaikan diri kita. Ya, memang betul. HIBA, sebelum makan HIBA, I will have my afternoon nap. But after taking HIBA, saya tak perlu nak tidur siang, and I realise that untuk malam pun selalunya saya by 9:30, 10 saya dah ngantuk. Tapi semasa saya makan HIBA ni, I can stay up until 12. Saya bermula 3 minggu yang lepas. Sebenarnya saya terkejut, sangat terkejut. Pasal sebelum ni, saya menyangkakan dengan ubat-ubat yang saya makan daripada hospital tu, saya takkan, sugar level saya takkan kurang, takkan lower daripada 10. Tapi bila saya makan HIBA, saya terkejut bila saya tengok saya punya sugar level tu turun ke 5.5. Anak saya pun kata, Mami, macam miracle, you know. Yeah. Oh, tentu. Pasal sesuatu yang baik kan kita patut teruskan lah. Kenapa kita nak berhenti kan?